Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh penonton Didik VKPM. Ha, macam mana dengan tackle buat tadi? Agak-agak okey tak kalau saya main rugby? Jom kita saksikan profil guru kita. Baiklah, hari ini kita bersama dengan Cikgu Saizul Hafifi. Ah, mana cikgu? Oi, cikgu kat sini. Okey, cikgu. Terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Sama-sama, dalam Ahmad. Kemahiran sukan rugby. Cikgu apa khabar cikgu? Khabar baik, Ahmad. Okey, cikgu ada satu falsafah yang kita nak kongsikan kepada murid-murid kita di rumah tu. Biasa kalau kita main bola sepak, ya, kita ibaratkan dengan ibu kita kan? Kita sepak sana, sepak sini. Tapi berbeza dengan rugby ni cikgu, ya, kita peluk bola ni dan kita akan bawa sampai ke garisan kemenangan. Okey, baik. Murid-murid sekalian, hari ini kita akan bersama dengan guru kita untuk mempelajari kemahiran rugby. Tapi sebelum cikgu, mungkin cikgu boleh terangkan apakah jenis-jenis tackle yang kita nak pelajari pada hari ini cikgu? Tackle yang akan kita pelajari pada hari ini adalah satu, tackle hadapan. Okay, yang kedua, kita akan buat tackle sisi. Yang ketiga, kita akan buat tackle belakang. Yeah. Yang keempat, kita akan buat ankle tap tackle. Itu okay, antara empat tackle yang akan kita perkenalkan hari inilah. Okey, baik. Dalam banyak orang kata topik yang kita belajar tentang rugby ni cikgu, saya rasa ini topik yang paling orang kata bahaya. Sebab itulah kita gunakan ni, kita panggil apa ni cikgu? Ini kita panggil tackling bag. Tackling bag. Ya, kebanyakannya kita guna tackling bag lah untuk memulakan kemahiran membuat tackle ni. Dan kita tengok ada lagi satu di sebelah sana tu cikgu. Panggil apa tu cikgu? Ini kita panggil padding. Padding. Padding pun kita gunakan sebahagian daripada untuk latihan tackle ni, Aiman. Okey, baik cikgu. Jadi rasanya kita pun dah bersedia dah untuk menjalani latihan, tapi macam biasa cikgu, sebelum kita nak mulakan latihan, kita nak kena buat pemanasan badan dulu cikgu, boleh? Betul, boleh. Okey, murid-murid pun sama kena ikut kita juga untuk buat pemanasan badan dan jom kita buat pemanasan badan terlebih dahulu. Baiklah cikgu, kita nak buat pemanasan badan. Tapi sebelum tu cikgu, saya nak jemput ni kawan saya dua orang ni, pemain rugby kebangsaan. Mungkin cikgu boleh perkenalkan dulu kawan-kawan kita ni cikgu. Okey, di sebelah kanan kita Man, Amalul Azim ataupun kita panggil dengan nama Ajis. Ajis. Dan sebelah kiri kita Adam Arif ataupun kita panggil nama Adam lah. Oh, dia orang ni memang tinggi-tinggi cikgu ya. Saya pun nak kena jekit sikit. Okey, baik cikgu, untuk pemanasan badan ni, apakah jenis pemanasan badan yang sesuai untuk latihan kita sebentar lagi? Okey, untuk kemahiran melibatkan tackle ni, so kita akan cuba buat regangan di bahagian tangan dan bahu, dan juga kita juga buat regangan di bahagian kaki. Sebab kita akan menggunakan kedua-dua otot ni. Okey, silakan cikgu. Okey. Okey, Man. Okey, Ajis, okey, Adam. Okey, untuk pemanasan badan pertama, kita akan buat windmill. So buka kaki seluas yang selesa. Okey. Dan kita akan depakan tangan. Okey. Okey. Dan perlahan tangan yang sebelah kanan, kita akan memegang kaki di sebelah kiri. Ibu jari kaki di sebelah kiri. Dengan keadaan tangan badan bongkok ke hadapan. Okey. Okey. Dan kita akan buat kiraan satu hala, satu kanan dan kiri 10 kali. Okey. So turun je. Satu. Dua. Naik. Dua. Naik. Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, dua lagi, sembilan, dan sepuluh. Okey, selesai untuk bahagian yang pertama. Okey. So, senang saja, kedudukan kita mesti dalam keadaan melibatkan kaki dan tangan juga. Okay, kita panggil lunges dan twist. So, keadaan dalam posisi sit up, kaki kiri yang satu kaki akan bergerak ke hadapan. Sama ada kaki kiri ataupun kaki kanan. Kita mulakan dengan kaki kiri dulu. Okay, dan tangan kita akan berpusing mengikut arah bertentangan. Down, ke belakang, ke depan, up. Twist,
2, tukar kaki, up, twist. 3, kaki kanan, twist. 4, tukar kiri. 5, akhir sekali, tukar kiri. 6, okey, okey, boleh naik. Okey, baik cikgu. Okey, Aiman. Itu di antara regangan yang panas badan yang kita buat pada hari ini. Apa tujuan dia, cikgu? Okey, satu, kita nak memastikan kita punya masa ataupun kita punya otot-otot di bahagian tangan kita aktif dan juga kita punya kaki dalam keadaan bersedia otot bahagian kaki. Sebab kita akan menggunakan keseluruhan badan untuk melakukan tackle ni. Okey, baik cikgu. Sementara sebab kita pun orang kata bila dah buat pemanasan badan ni dah panas ni. Dah panas dah ni. Kita nak minum air sekejap. Oh, okay. Boleh kita berehat sekejap cikgu? Boleh. Baik, para penonton, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, banyak lagi kemahiran permainan rugby yang akan cikgu kongsikan kepada kita. Kita berehat seketika, kembali selepas ini. Okay, untuk aspek keselamatan kali ini, pastikan setiap latihan kemahiran yang kamu buat diawasi oleh orang dewasa seperti ibu bapa, guru dan juga jurulatih. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam kemahiran sukan Didik TV KPM. Tadi kita dah buat pemanasan badan, cikgu. Barulah kita rasa sedap sikit nak mulakan latihan. Yeah. Baik, untuk latihan yang pertama ni, cikgu, ya, apakah yang akan kita lakukan dan mungkin cikgu boleh cerita sikit jenis-jenis tackle yang ada dalam permainan rugby ni, cikgu? Untuk tackle dalam rugby ni, kita ada macam 4 jenis tackle lah. Satu, kita akan buat tackle depan. Yeah. Dan yang kedua, kita akan ada tackle belakang. Lepas tu kita akan ada tackle sisi. Dan yang keempat, kita akan ada ankle tap. Tackle ni maknanya kita akan tap saja tap di bahagian belakang ketika pemain tu tengah berlari. Itu saja. Okey, baik. Jadi kita nak tahu satu persatulah, cikgu. Yeah. Bagaimana bermulanya dengan tackle di bahagian hadapan? Okey, biasanya tackle di hadapan ni adalah bila pemain lawan betul-betul berada di hadapan ataupun menghadap di hadapan kita. Menghadap depan macam ni. Jadi kita akan gunakan kekuatan bahu, kaki, tangan yang dipeluk dan kita akan bergerak ke hadapan sedikit untuk jatuhkan mereka, Aiman. Itu cara dia. Itu kedudukan dia, cikgu. Kedudukan. Peluk. Cikgu sebut peluk tadi. Peluk, ya. Kita nak peluk di bahagian mana tu, cikgu? Kita mesti peluk di bahagian bawah sebenarnya, di bawah apa dia? Dada ke bawah. Dada ke bawah. Kalau atas macam mana, cikgu? Kalau atas, di bahagian atas akan jadi fall. Biasanya ini akan menyebabkan kita mendapat kad merah lah. Jadi elakkan sangat. Sebab apa? Tackle yang bagus adalah mesti keadaan dada dan ke bawah. Dada dan ke bawah. Ke bawah. Biasanya di bahagian pinggang ke bawah lah. Yang lagi ideal adalah bahagian pinggan dan ke bawah. Okey, cikgu. Tadi kita dah belajar ada beberapa jenis tackle tadi, cikgu. Tapi betul, kita nak tahu juga kenapa nak kena tackle orang ni, cikgu. Sebenarnya apa tujuan dia? Okey, kalau ikut permainannya, bila kita bertahan, kita kena buat tackle ni, Aiman. Supaya apa? Supaya kita dapat balik bola yang pemain lawan sedang bawa tu, Aiman. Itu tujuan tackle ni, menghentikan dia orang daripada bergerak terus menuju ke kawasan tempat kita lah, kawasan kita lah. Okey, maknanya kalau kita boleh faham dekat sini, dalam kita bermain rugby, nampak je macam ganas, cikgu. Yeah. Tetapi mementingkan aspek keselamatan dalam permainan rugby itu sendiri. Baik, cikgu. Maknanya, orang yang nak merempuh ni adalah mereka ni sedang bertahan lah. Bukannya menyerang, betul, cikgu? Orang yang datang kita nak membuat tackle ni, maknanya kita sedang bertahan lah. Kita sedang bertahan lah. Untuk mendapatkan bola tu semula. Ya. Okey, baik, cikgu. Saya pun kurang jelas lagi sebenarnya macam mana bentuk-bentuk tackle ni. Jadi cikgu, apa kata cikgu, kita nak tengok macam mana dia punya pergerakan tackle tu sendiri. Tapi kita nak jemput kawan-kawan kita, cikgu. Pemain-pemain kebangsaan yang akan tunjukkan bagaimana tackle yang sebenar. Boleh, cikgu, kita jemput mereka? Boleh. Okey, kita nak mempersilakan Adis dan juga Adam. Baik, cikgu. Ini kira pemain-pemain di bawah kelolaan cikgu. Ya, saya, Aiman. Di bahagian mereka ni di bahagian mana, cikgu? Bahagian pertahanan ke di bahagian
serangan? Dua-dua. Bila kita ada bola, dia akan bermain di serangan. Aha. Bila kita bertahan, dia akan jadi pemain pertahanan. Dan dia ni memang amat mahir lah dalam teknik tackle ni, Aiman. Okey, baik. Bila cikgu sebut mahir tadi, cikgu, yeah, kita para penonton semua nak tengok sendiri bagaimana teknik tackle yang sebenar, cikgu. Okey. Boleh, cikgu? Boleh, boleh. Okey, silakan, cikgu. Jadi kita jemputlah Ajis dengan Adam untuk tunjukkan cara tackle di hadapan. Jadi kalau boleh kita pakai padding tackling bag dulu, Aiman. Supaya dia tunjuk dalam keadaan yang betul lah untuk membuat tackle di hadapan. Okey, okay, kita mulakan dengan siapa tu, cikgu? Kita mulakan dengan Ajis dulu. Okey, Ajis. Okay, Ajis. Kita mulakan dengan tackle hadapan dulu. Okey. Itu tekniknya macam mana dia posisi yang betul dan juga cara untuk menjatuhkan lawan sekali, Aiman. Okey, baik, cikgu. Kalau saya tengok posisi ketika mana pihak serang itu jatuh, cikgu. Okay. Ketika itu kita perlu letakkan bahu kanan ke bahu kiri ke ataupun kepala di hadapan tu, cikgu. Kita mesti letak berdasarkan kekuatan kita. Kekuatan kalau kita... maksudnya kalau kita berada meletakkan bahu kanan di hadapan, kanan di hadapan, so kita mesti meletakkan kaki yang kan, kaki yang sama kaki kanan. Okey, baik. Macam Ajis tadi dia menggunakan bahu kiri, so kaki dia dia akan menggunakan kaki kiri dan bahu kiri. Okey, cikgu, seterusnya, cikgu, boleh kita cuba lagi? Okay, boleh, lagi sekali. Mungkin Adam boleh tunjukkan lagi sekali. Tekan. Di bahagian tengah, cikgu, eh? Ya. Yeah. Okey, baik, sebab cikgu sebut tadi di bahagian pinggang, di bahagian dan pinggang bawah. Dan ke bawah. Baik, cikgu. Untuk yang seterusnya, cikgu? Sebenarnya kalau kita nak buat tackle belakang, kita perlukan pemain kita untuk berlari dahulu. Pemain kita yang lain seorang lagi akan buat tackle daripada belakang. Okey, baik, boleh kita tunjukkan contoh bagaimana, cikgu? Okey. Okey, bila tackle daripada belakang, maknanya tackle daripada pemain belakang, dia akan membuat tackle di sama juga di bahagian pinggang ke bawah. Aha. Tetapi dia akan membuat daripada ke bahagian belakang. Aha. Bukan daripada depan. Maksudnya pemain hadapan sedang membawa bola. Sedang membawa bola, melarikan, okay, melarikan bola, dan pemain belakang kita akan buat tackle daripada belakang. Okey. Boleh kita tengok? Okey, itu. Okey. Itu maknanya kita sebut tackle daripada belakang. Belakang. Okey, baik, cikgu. Dan kita tengok seterusnya. Seterusnya kita akan buat tackle pada sisi. Okey, so Ajis akan buat tackle pada sisi. Adam akan berlari daripada sini, daripada hadapan, di sebelah sisi, dan Ajis dia akan membuat tackle daripada sebelah sisi. Aiman. Okey, cikgu. Okey. Itu tackle daripada sisi. Sisi. Ya. Yeah. Okey, baik. Hati-hati ya, bang, eh. Saya pula risau. Tapi main ni sudah biasa, Aiman. Baik, itu yang ketiga. Itu yang ketiga. Seterusnya, cikgu. Yang akhir sekali adalah ankle tap. Ankle tap. So, siapa-siapa boleh tunjukkan ankle tap. Pemain akan berlari dan pemain belakang dia hanya membuat sentuhan di bahagian ankle sahaja, Aiman. Dia akan membuat dive ataupun dia akan tap sahaja dan pemain lawan dia akan jatuh. Itu yang kita panggil ankle tap. Okey, boleh kita cuba, cikgu? Boleh, boleh, boleh. Slowly. Ini secara kasarnya begitulah. Secara kasarnya begitu. Baik, tapi yang paling penting sekali, cikgu, macam cikgu sebut sebentar tadi, yang paling penting adalah aspek keselamatan. Betul, cikgu? Betul. Dan cikgu, selepas ini kita akan tunjukkan dengan lebih real lagi. Yeah. Kita akan buat aktiviti bersama dengan pemain-pemain kebangsaan kita. Kita pun seronok sebab apa kita dapat bersama dengan mereka pada hari ini. Dan kita akan berehat seketika. Para penonton, jangan ke mana-mana. Jangan pula cuba kat rumah tu tanpa pengawasan daripada orang yang sepatutnya. Kita berehat seketika, kembali selepas ini. Kemahiran Sukan, Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM.
Baiklah, kembali bersama saya Iman Sufian Azman dalam Kemahiran Sukan Didik TV KPM. Baik cikgu, kita pun dah bersedia untuk mulakan permainan kita pada hari ini cikgu. Ya, yeah, Iman. Baik, silakan cikgu. Okey, so hari ini Iman, kita akan teruskan dengan teknik yang kita dah cakap tadi untuk tackle. Okay. Tapi kita akan buat dalam keadaan betul-betul buat tackle lah. Maksudnya keadaan sebenar yang akan dibuat oleh dua pemain kita lah yang ada dekat sini. Dan senang saja Iman, dua ni akan membuat cara bagaimana untuk membuat tackle. Okay. Jadi salah seorang ni akan buat tackle dan seorang lagi akan membawa bola. Maksudnya seorang akan menyerang, seorang akan bertahan. Okey, kita nak mulakan cikgu. Okey. So Ajis dengan Adam boleh bersedia? Okey. Okay, baiklah. Boleh dah. Daripada bawah. Okey. Jadi cikgu. Cikgu, saya pula suspense cikgu ya. Okay. Jadi ni kita panggil apa tadi cikgu? Tackle hadapan. Tackle hadapan. Ya. Yeah. Kalau macam tadi tu cikgu lulus ke tak? Oh, itu sangat lulus. Sangat saya baik. Sangat baik. Sangat baik. Okey, boleh kita terus lagi cikgu. Okey. Selanjutnya kita akan buat tackle daripada sisi. Tackle daripada sisi ni macam saya cakap tadi, kita akan pastikan pemain lawan akan melepasi di sebelah sisi kita. Barulah kita akan membuat tackle. Oh, baik cikgu. Sekarang ni tackle ni akan ditunjukkan oleh Ajis pula. Dia akan meneka Adam tadi. Okey. Maknanya Ajis Ajis akan menjadi pemain pertahanan. Adam akan jadi pemain serangan. Serangan. Baiklah. Okey, baik. Okey, bersedia? Ready, go. Bagi side dulu. Yeah. Oh, di bahagian tepi je ke? Ya, di bahagian tepi. Baiklah. Nampak tak perbezaan dia memang tadi? Sebab tadi depan. Depan dia akan terus, kita akan menampak pergerakan pemain yang lawan tadi akan ke belakang. Tapi kalau tackle sisi, pemain lawan tadi dia akan apa? Bahagian dia akan tepi. Bahagian tepi. Dia akan jatuh di bahagian tepi. Oh. Itu perbezaan tackle depan dan tackle sisi. Baik cikgu. Maknanya tadi kalau dia tackle dan bola tu boleh jadi jatuh, dan mungkin kawan kita yang akan ambil bola tadi. Ya, akan berlakulah selepas itu macam bila berebutan untuk mendapatkan bola tu. Selesai untuk dua jenis tackle. Ya. Yeah. Seterusnya cikgu. Okay, yang ketiga kita akan buat tackle belakang. Okey. Jadi tackle belakang ni macam saya terangkan tadi Iman, maknanya kita akan meneka pemain lawan yang sedang melepasi kita daripada, dan kita akan membuat tackle daripada belakang lah, tanpa dilihat oleh pemain pemain yang membawa bola. Maknanya kita ada kat belakang kan? Ya, kita di belakang dia. Okey. Okey. Jadi Ajis dengan Adam akan berada di sebelah sini. Kita akan buka kesempatan. Okey. Jadi sama juga, saya akan baling bola ke tengah. Okey. Ajis akan ambil bola dan Adam akan membuat tackle dari belakang. Baik cikgu. Okey. Okey, ready, go. Oh. Yeah. Maknanya kita di bahagian belakang dan kita buat serangan di bahagian belakang. Di bahagian belakang. Tanpa disedari oleh pemain yang membawa bola tadi, Iman. Okey. Baik, cikgu. Sebab saya tengok, ada setengah pemain tu dia ada tarik baju, cikgu. Boleh ke tarik baju? Boleh, Iman. Selagi dia tarik baju, tapi yang penting adalah selepas itu, dia mesti melakukan tackle juga. Okey, baik. Bukan tarik sajalah. Bukan tarik saja. Baik, cikgu. Mesti melakukan tackle. Untuk yang ketiga dah selesai. Ya. Yeah. Kita nak pergi yang keempat lah, cikgu. Ya, yeah, yang terakhir. Macam mana, cikgu? Okey, tackle terakhir ni kita panggil apa tadi? Ankle tap tackle. Ankle tap. Baik, kita nak bagi dia jatuh. Ya. Yeah. Cuma kita nak bagi faham lagi, kita mungkin boleh try. Kita akan, pemain kita akan tunjukkan macam mana berlakunya ankle tap tu. Okey, silakan, cikgu. Okey, baik. Okey, okey, ready? Satu, dua, tiga. So, kita bagi dia ambil lagi. Ya. Saya nampak ada sentuhan tadi, cikgu. Ya, sentuhan di bahagian kaki, kaki tadi. Pemain penyerang tadi. Ya. Okey. Maknanya tadi Ajis sebenarnya dia nak kejar. Dia nak kejar. Tapi mungkin dia jauh. Ya. Dan dia mungkin tak sempat dan nak jauh ni, dia tepuk supaya jatuhlah, cikgu. Itu saja, Mak. Itu peranan dia. Peranan dia. Ya. Okey. Baik, cikgu. Mungkin dalam kita buat tackling ni, cikgu. Okay. Ada tak nasihat, cikgu, kepada orang yang nak buat tackle ni supaya dia tidak terlibat kepada fall dan supaya dia selamat dalam buat tackle tu, cikgu? Okey, satu macam saya tekahkan tadi. Pertama sekali, elakkanlah tackle, membuat tackle di bahagian kepala. Okey, kerana ini memang satu. Bukan sahaja dalam rugby dia membahayakan, tapi dia bukan cara permainan yang bahayalah untuk pemain lawan. Okey. Yang kedua, kita pastikan masa kita bawa tackle, kita mesti dalam keadaan bersedia. Yeah. Yang penting membuat teknik yang betul
untuk memastikan kita juga dilindungi supaya kita pun tidak mengalami kecederaan. Tapi tadi cikgu saya tengok cara mereka jatuh tu memang cukup selamat. Yeah. Adakah mungkin disebabkan dia tahan dengan tangan ke ataupun dia terus jatuh macam tu je cikgu? Biasanya jatuh kita akan kita tidak dibenarkan untuk membuat menekan ataupun menahan menggunakan tangan. Kalau boleh kita jatuh menggunakan bahu. Okey. Jadi lepas tu bila berlaku tackle, kita mesti memegang pemain yang di-tackle dan kita jatuh bersama-sama dengan pemain yang kita tackle tadi. Okay. Kecuali ankle tap, sebab ankle tap kan jauh. Jadi bila kita tap, kita pun cuba jatuhkan dalam keadaan yang selamat lah. Tapi untuk kalau buat tackle depan, tackle belakang dan tackle sisi, pastikan kita pegang dan kita grab pemain lawan dan kita jatuh bersama-sama menggunakan bahu kiri atau kanan. Dan kita pun dah jatuh dekat dan selamat lah. Cantik cikgu. Cikgu, ada player kosong tak yang saya boleh masuk join sekali? Boleh. Boleh kita cikgu. Kita tengah buat selesai pemilihan sekarang. Terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Banyak yang kita belajar dengan cikgu kan. Jadi lepas ni kita akan lebih orang kata berkemahiran ataupun lebih bertaktikal dalam bermain rugby, betul cikgu? Ya, betul. Baik, sebelum kita nak tamatkan orang kata latihan kita pada hari ini, macam biasa cikgu, kita nak buat cooling down. Boleh cikgu? Boleh, boleh. Jom sama-sama kita buat cooling down. Okey cikgu, tadi kita dah selesai dah belajar bagaimana teknik tackle yang betul cikgu. Tapi sebelum kita nak habiskan latihan kita ni, macam biasa kita nak buat cooling down. Apakah cooling down yang sesuai untuk aktiviti kita sebentar tadi cikgu? Okay, kita akan buat satu cooling down untuk lower back dan satu lagi untuk shoulder. Okey, baik cikgu, boleh kita mulakan? Okey, boleh. Okey, silakan cikgu. Okey, so senang saja. Cooling down untuk yang pertama ni. Okey. Kaki buka seluas bahu. Okey, bengkokkan sedikit lutut. Okey, tangan kedua belah tangan di atas lutut dan buat pergerakan bahu ke sebelah. Ke sebelah kiri dan buat kiraan 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okey, naik hadapan menghadap ke depan dan tukar ke kiri. 1 2 3 4 5 6 7, 8, 9, 10. Okey. Okey, itu untuk yang pertama. Okey, seterusnya kita akan ke cooling down yang kedua. Okey, melibatkan bahu ataupun shoulder. Okey, posisi dia, kita mesti melutut ke bawah. Okey. Okey, pastikan tangan bergerak ke hadapan sejauh mungkin dan perlahan-lahan kepala tunduk melihat kepada ke arah tanah. Dan kita akan buat kiraan sampai 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, tarik ke depan. Dan lagi sekali, kali kedua. Down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, perlahan-lahan naik ke atas. Dan kembali ke posisi. Okey, baik cikgu. Okay, lega pinggang saya tadi cikgu. Maklumlah kita buat aktiviti tackle tadi. Orang kata banyak menggunakan di bahagian badan kita dan juga belakang bahu kita. Baik cikgu, kita nak ucapkan terima kasih kepada cikgu dan juga atlet kebangsaan kita. Kita berikan tepukan gemuruh sikit kepada mereka yang menunjukkan aksi yang cukup hebat sebentar tadi cikgu. Baik, kepada para penonton, teruskan buat latihan. Hidup cergas dan kita akan berjaya di dalam peperiksaan. Baik, kita jumpa lagi. Tapi sebelum tu cikgu. Kita kan ada tagline kita. Apa boleh lagi ke depan sikit? Baiklah. Semua dah bersedia? Dan murid-murid di rumah dah bersedia? Baik cikgu, boleh kita mulakan? Boleh, Eman. Okey, satu, dua, mula. Malaysia. Rugby. Kita jumpa lagi. Saya Aiman Sufian Azman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. KP